Okey, eh? Kita boleh mula ke? Boleh, boleh. Kadang sedih lah. Nyaman-nyaman yang tu, nyaman yang tu. Ya, tuak sekarang. Yang tu, eh? Yang... Okay, ingat, eh? Apa-apa sentuhan, semua ni adalah latihan. Betul. Faham? Jangan ambil hati. Hei, hei, hei! Wey! Ha! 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 Sabar! Sabar! Hampir kena! Hampir kena! Ha! Sabar! Masuk, masuk, masuk! Sabar, sabar! Lama jangan sabar! Hei! Astagfirullah! Aku mesti betul-betul ada. Mas siapa ni? Masuk, masuk pintu, tembus belakang. I want nobody but you. I want nobody but you.